Kita sambung lagi. So biasalah hari Rabu aku datang balik ke kedai ni. Memang ni lah rutin aku. Back end. Back end tu apa tu? Warna Honda Hefty. Honda. Ni bukan. Ni merun ni. Ni tadi tu Honda Civic. Ni color dia. Ya. Tengok. Tengok oh, color mancur, color testing. Simple as simple. Ini handphone mau ke 500 mah? Ya, nak. Bank in dulu mah. Handphone ni bank in dulu. Handphone aku kau sorok ni. Lepas tu kau sorok lagi handphone aku. Handphone, bank in dulu. Jangan. Kau tengok aku gaul Ha? Nak satu itu aku ada tak dapat pun. Aku cakap kat hati. Ini nak apa? Aku nak tengok kosong ada. Ini kosong. Oh, barang dah sampai, Mat. Barang dah sampai. Bapak. Nak berapa? Bagi aku ambil semua ni dulu. Tinggal kat you tu. 24 lah, angkat. You tak jual lah. Kalau lagi ada satu kotak. Tak apa, aku angkat satu kotak lah. Ni Mat, spray tan kita dah sampai. Kan aku ada jual spray tan bancuh. Dalam ni hanya ada angin sahaja. Lepas tu ada yang tanya kat aku, berapa lama boleh pakai? Aku tak reti nak jawab lah Mat, berapa lama boleh pakai. Oh, benda ni pun saja ada jual. Tak Ada orang beli, tinggal kosong saya cabut lah. Oh, mantap mantap. Hong, ramai tak orang beli kat sini Hong? Ha? Ramai tak orang beli kat sini? 2-3 orang saja. 2-3 orang saja. You letaklah dekat depan tu. Cakap nak tahu cara pakai, buka YouTube Akeeahmad. Back in. Okey? Ini juga. Boleh. Aku ambil ni sekotak. Okay, kosong. Lepas tu yang ni nak 15. Ha? Nak set ni nak 15. Okay, nanti aku letak dalam Shopee aku. Kau projek. See you next. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Oh, risau. Jangan, 500 murah sangat. RM50,000. RM50. RM50,000. Turun pula. Order tinggal RM50. RM50,000. RM50,000. Boleh lah tu. Okey, nak set ni. Barang aku dia jual murah-murah. 50 sen sudah ha? Nak jual polis lah. Nak packing, Mat. Oh, ni buat cakap lah. Hala kamera je lari. Color benda dia main tadi? Mana color ni? Mana color? Color benda tu? Homo Lawson. Midnight Poker. RM1,000. RM1,000? Yes. Dah RM1,000. Dah ilah. Mana sampai RM1,000 ni color ni? Mana situ tu? Dah nampak lagi? Oh, tengok. Awak lah TikTok handai ni. Awak kabur lah kekoi. Mana color ni? Mana color tu? Awak tengok kekoi. Kau ni customer awak ni. Jangan. Mana? Tak tahu mana. Gona RM1,000 harga ni seliter. Seliter ke RM1,000? Ya. Kalau seliter RM1,000 bang sawai. Tak tahu mana tu. Illusion effect. Oh, nama dia illusion astro effect. Awak tu buka je kamera terus tak jumpa ya. Mana aku tahu bukan aku punya katalog ni. Aduh. Apalah. Jangan sampai hon cakap Kelantan. Mana? Apa? Ni color. Dia. Yang RM1,000 tu jual sikit kat budak ni. Benda yang RM1,000 macam mana boleh jadi RM1,000 tu? Seliter RM1,000 berapa? Seliter RM1,000 Mat. Ya. Tengok angin nak tipu. Hon cakap Kelantan sekali tau. Comel dah. Risau. Engkau lah ngajar ni tau. Malu ni berdoa betul ke ho? Mana? Ini ya. Macam mana boleh jadi? Mana RM1,000? Ni semua ni. Ini ya. 1 liter RM1,000 hang. Mana ini? Gila RM1,000. Main warna main ni. So hang akan ambil apa tu? Minyak zaitun sapu untuk bagi dia nampak macam berkilat. Gila RM1,000 kali ni. Ini rainbow lah. Oh, dia macam banyak color lah. RM1,000 seliter. Dah kalau kereta 2 liter setengah pakai RM2,500 lah. Yalah. Meninggal. Oh, jahat. Lain pula color dia. RM1,000 Mat seliter. Ni color dia. So kalau nak you boleh bancuh terus ke? Kita kena order. Lady mix. Ready made. Nampak orang dah cuba cakap Kelantan lagi? Nampaknya? Nampak? Comel dah. Okay, ngam. Ni color 1,000 seliter. Ada boleh. Tapi nak kena order dulu Mat. Macam saya sumpah lah kabur. Handai. Risau. QnA. Tanya apa-apa. Kalau soalan korang dah selalu tanya, aku tak jawab lah. Last week kita pakai gambar. Yang ni kita jawab pakai mulut, muka sendiri Mat.
dapat pada kedai. Sebab awet cotton on tu suruh beli. So beli. Macam cincin ni. Ha? Cincin ni nak menganja. Nampak? Nampak tak? Bro, bila pergi Penang, aku kalau marah aku bawa kereta ni, aku tutup mata. Review spek pik jual. Ni lah spek pik jual. Buat masa ni kita ada tiga pilihan warna ke 4 macam tu. Ni hitam, kuning dan juga biru. Dia punya lens. So dapat sekali. Nombor kat bawah ni, Mat. Thank you. Maki beli pil untuk hilangkan jerawat kat mana? Nampak flawless muka RM berapa? Saya pergi klinik ranjit dekat Sunway. Okay, jangan beli dekat Shopee ubat tu. Berapa ringgit? Saya 300. Saya pergi jumpa doktor 300, dia bagi ubat untuk sebulan, dia test. So kalau pakai tu bibir akan kering. So kalau macam perempuan yang ada pasangan nak beranak tak boleh ambil benda tu, pergi jumpa doktor, tanya saranan daripada dia. Jangan ambil sembarangan Berjaya QnA hari ni tanpa filter Paris. Tak ada nak sok-sok jerawat dah. Okay, lepas ni kita settlekan masalah lubang-lubang ni lah. Bagi 2-3 bulan dulu, baru on. Aku nak bagi tahu, lu punya pilih WMB mantul ya Ahmad. Thank you beritahu kawan-kawan dapatkan kat Shopee Akeeahmad. Jadi kan, senang kan kerja kau orang. Simple as simple. Jarang aku jual benda yang aku tak pakai. Wear and tear maintenance tebur berapa ribu. Saya tak ada standby pun. Sebab selama saya pakai enjin yang saya pakai dekat arena tu setahun dalam masa yang sama dalam setahun tu saya pergi Phuket, saya pergi KL, ulang alik atas motor, ambil motor. Lepas tu saya pergi Tebeloh, tak ada. Tebur tak masak pun. Yang apa yang saya jaga minyak hitam je. So kenapa Rena tersadar sekarang? Sebab dia rasa tak puas pakai standard. Standard je aku tak steam Mat. Tik diet bang, dah 3 minggu diet sama je. Awak gemuk dah dekat 9 tahun. Awak nak kurus dalam masa sebulan. Lambat lagi. Okay. Orang diet yang buat badan ni pun dia orang diet minimum 21 minggu. 21 minggu bukan 3 minggu. Okay, function tajamkan jarum karburator untuk motor two stroke ni lah. Biasanya kita orang nak lebihkan minyak ujung. Okay, dekat low and medium dia minyak dia biasa je. Tapi bila kita full throttle dia N. So kat situ dia akan lebihkan minyak. Tapi biasa kalau motor highway kita orang tak buat benda ni. Sebabnya kadang-kadang minyak lebih dekat ujung dia, motor jadi berat. Orang ujung nak garing sikit man. Tik nak beli kereta turbo second. Okay, kita ambil part kereta second je lah. Jangan mengharapkan beli kereta second ni dapat jackpot. Pakai tak rosak-rosak. Kereta baru pun boleh rosak man. Okay, untuk kereta turbo second kita nak tengok apa yang kita nak tengok. Jangan start engine kereta dah berasak lah. Itu turbo dah kong lah tu. Kadang-kadang bush dah makan. So kalau kita pegang bearing turbo tu dia goyang sikit, itu biasa dia free play. Ni goyang dia sampai 1 cm gap. Gila. Yang tu tak, janganlah. Tapi standby lah, beli kereta second ni standby je. Jangan nak expect benda tu tak rosak. Sebab barang baru pun rosak mat. Wow, muka dah bersimeng. Pakai brand apa? Kau tengok tu. Tokek simeng. Tokek simeng yang sebenar mat. Tokek simeng. Macam mana nak jawab kat member yang paksa kita saya awet? Kau tanya awet dia ada awet? Lepas tu kau tanya, mesti memang telefon awet kau masa ni. Aku ejah awet kau. Bodoh suruh orang. Dia ingat senang. Beli barang cat senang. Nak jawab soalan ni payah. Dia mahu teringat kadang-kadang memang Wanan. Nasib baik kau tak jadi pengapit alip hari tu. Gambar kan ada, buatlah modal. RZ bahagian kepuk tak fit dengan tank terbuka. Jangan pakai kepuk. Kadang-kadang bunyi kepak. RZ tak pakai kepak. Orang panggil side cover. Dia memang ada masalah tu. Kalau lagi RZ Millennium, kata light pun ada masalah tu yang motor salin. Fitting tapak tu. Bagi adjust, bagi dia rapat sikit. Kena fitting bagi.
Jujur, jealous tak tengok member post gambar dengan awet? Saya okey. Sebab dulu saya dah pernah. Dulu lah. Habis hakikatnya kepala otak saya rabut, Mat. Balik kan nak gaduh. Aku tak nak. Kecek Kelantan kali kita nak berahi mana cakap Kelantan? Berahi ke? Pandai. Kita tak pandai mana cakap Kelantan. Sebab kita tak ramai saya alik Kelantan. Bunyi Chelsea je. Adjustable ke spring spot? Dia tengok poket. Kalau banyak duit pakai belilah adjustable. Cari yang boleh servis. Kalau macam kurang modal pakailah spring spot. Tapi kalau nak main tukar-tukar sport rim 15 nak pergi 16, elok pakai adjustable. Kita boleh tinggi dan rendahkan kereta kita. Saya dah off motorsport, anda bila lagi? Ni kenyataan daripada Oci. Kita tengok je lah. Okay geng, kita tengok je. Oci kata dia dah off motorsport, anda bila lagi? Kalau macam saya, Ci, saya lambat lagi. Sebabnya, risau. Saya habis kat kereta, saya patah balik pergi motor. Tak habis kan? Sedar molek. Beli mana sangkut emas ni? Saya beli kat Shopee 9 sen. Saya beli 5. Simple as people. Tips layan klien nak murah tapi kualiti macam barang mahal lah. Alhamdulillah follower dengan buyer saya semua cun. Dia orang kenal barang, dia orang tahu kualiti barang. So dia orang tak petikaikan benda ni. So aku tak ada masalah ni. Thank you. Red dan set macam mana? Pakai t-shirt saya apa? Saya pakai t-shirt saya L penuh. Saya tak nak dah pakai saya tak nak target nak SL penuh tak. Saya pakai L penuh sudah memadai bagi saya. Dah besar dah tu. Okey. Red saya main 12 minimum 6. Set dah 5 tahun saya workout, memang saya pakai 4 set. Lepas tu saya akan tambah lagi 4 set kat belakang, drop set. Okay guys, spray tan tu nanti dalam 2 minggu lagi barang akan sampai. So kita akan jual gas kosong saja. Refill tak boleh, dia ada jual gas kosong cartridge saja. Okay. Kalori intake ni sebenarnya orang cakap kita punya benchmark je. Kalau macam aku tak pakai dah. Sebabnya bila kita dah main besi lama, okay, kita punya BMI macam aku sekarang ni BMI 178 tinggi, berat dekat-dekat 80 kilo. Dah overweight dah tu. Tapi kita ada angkat besi. So satu lagi cara kira macam aku lah, aku akan sukat badan aku. Okay, aku makan 3 pinggan nasi sehari, ngam tak? Oh tak ngam, tambah lagi. Oh badan aku nampak besar sikit. So kita yang nama engineer, kita tak boleh pakai kalkulator BMI dekat Google tu, tak ngam dah. Sebabnya kita ada weight lift. Kena faham badan sendiri, Mat. Sampai ada Honda, saya pakai Honda. You not that sweet, Pak. Lemah. Kata semangat untuk orang single, kau relax, Mat. Orang single dia relax Kau tak habis duit dekat orang yang tak pasti, Mat. Dia orang tu bercinta. Betul ke bini dia orang? Ke jodoh kita ni mana tahu? Orang jaga kan? Flawless tak? Kalau kata jerawat dah kurang tu ya. Mana Aki dapat? Macam mana Aki buat kurangkan jerawat? Saya pergi klinik Ranjit dekat Sunway. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.